bersama. Hari ini sebagai ibu bapa kepada pengantin perempuan, hati ini penuh dengan rasa syukur dan sebab. Anakku yang disayangi, sejak kecil kamu telah menunjukkan ketabahan, kebijaksanaan dan semangat berdikari yang luar biasa. Kamu membesar menjadi seorang anak yang bukan sahaja cemerlang, tetapi berhati lembut dan penuh kasih sayang. Melihat kamu berdiri di sini hari ini dengan senyuman bahagia adalah satu anugerah yang tak ternilai buat kami sebagai ibu bapa. Anakku, ingatlah bahawa perkahwinan bukan hanya tentang hubungan cinta, tetapi juga tentang sabar, memahami dan saling melengkapi. Itu saja pesan dari Bunda dan Ayanda untuk anakku yang tercinta. Sekian, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih majlis ucapkan buat ibu bapa pengantin perempuan